Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam salam keluarga Malaysia. Dan juga selamat berpuasa kepada seluruh umat Islam yang sedang menonton bicara naratif pada ketika ini. Seperti kebiasaan kita bersiaran di saluran TV1 Berita RTM dan juga penstriman secara dalam talian di RTM Klik. Sudah pastinya kita menyambut baik pengumuman oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob untuk kita melihat kenaikan gaji minimum telah pun ditetapkan pada paras RM1500 bermula pada 1 Mei 2022 dan ini juga telah pun diumumkan sewaktu per dan Agung UMNO yang lalu. Namun ia juga menerima banyak respon dan juga pandangan daripada pelbagai pihak. Apakala kalau kita melihat kali terakhir ini dinaikkan pada 1 Februari 2020 iaitu dengan nilai RM1,200. Untuk kita menyelami dan juga menelusuri pandangan pada malam ini berkaitan tentang bagaimanakah pelaksanaan mekanisme dan apakah antara output yang boleh dihasilkan daripada pelaksanaan gaji minimum tersebut. Kita amat bersati untuk bersama dengan uh, Tuan Kamarul Baharin Mansur, Setiausaha Agung Kongres Kesatuan Sekerja Malaysia MTUC dan juga yang berbahagia Dato' Haji Syamsuddin Bardan, pengarah eksekutif wakil Persekutuan Majikan-majikan Malaysia MEF. Assalamualaikum, selamat malam Tuan Kamarul, Datuk. Apa khabar? Selamat berpuasa. Alhamdulillah. dua hari kita sudah menunaikan ibadat di bulan Ramadan. Um ya, yeah, isu ini sebenarnya dua pihak ini mungkin uh, ada sedikit pandangan yang berbeza. Kalau mungkin di pihak uh, MTUC menyatakan inilah maksudnya untuk kita melihat kenaikan gaji itu disegerakan. Namun bagi pihak MEF pula mungkin menyatakan kita perlu untuk um ya, yeah, revise kembali ataupun melihat kembali kerana melihat kepada faktor kenaikan harga barang dan sebagainya. Namun kita mulakan dengan uh, Tuan Kamarul untuk bercerita berkenaan rasional dan juga kepentingan yang mendesak untuk kita melaksanakan pelaksanaan gaji minimum. Tuan. Assalamualaikum. Terima kasih Tuan Menteri dan uh, selamat berpuasa kepada seluruh pekerja di Malaysia. Saya uh, untuk uh, gaji minimum ini, hmm. uh, MTUC sebenarnya telah berjuang, saya ingat uh, dalam uh, tahun bermula pada 1990-an lagi. Yeah. Uh, uh, pada masa tersebut, uh, uh, mantan uh, Presiden iaitu Tan Sri Zainal Rampak memperjuangkan gaji minima. Yeah. Uh, dan saya masih ingat lagi pada uh, 2008. Uh, MTUC uh, mengadakan uh, paket di parlimen untuk menuntut uh, gaji minimum pada masa tersebut. Hmm. Uh, gaji minimum yang kita tuntut adalah uh, pada masa tersebut adalah uh, 1800 eh, 1500 uh, dan kolah 300 pada 2008 kita bermula. Dan uh, saya masih ingat lagi pada masa tersebut, uh, semua uh, majikan dan juga kerajaan hmm. uh, tidak setuju dengan kadar yang uh, kita tuntut pada masa tersebut. Yeah. Uh, tapi akhirnya pada uh, 2012, uh, kerajaan telah memperkenalkan uh, Akta Gaji Minimum uh, dan uh, pada masa tersebut, uh, kerajaan memperkenalkan RM900 uh, pada permulaannya. Hmm. Uh, dan uh, dengan uh, keadaan uh, yang telah berubah, masa telah berubah dan uh, 2012 dan sekarang ini adalah 2022, mm -hmm. maka uh, kita berpendangan bahawa uh, M2C masih lagi uh, berpegang kepada gaji yang dituntut RM1,500 yeah. dan kola RM300. Uh, kita tahu yang... Uh, uh, yang amat berhormat, uh, Perdana Menteri telah mengumumkan uh, gaji minima uh, yang akan bermula pada 1 Mei. Ya. Uh, dan uh, itu adalah satu, uh, saya rasa satu uh, hadiah uh, hari bagi, uh, pekerja bagi seluruh pekerja-pekerja di Malaysia. Uh, kita merasakan uh, bahawa gaji minima ini RM1,500. Uh, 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 adalah uh, relevan pada bangsa sekarang kerana uh, yang, seperti mana yang uh, uh, Perdana Menteri umumkan yeah. bahawa RM1500 uh, itu dinaikkan kerana kos sehari hidup telah meningkat. Yeah. So uh, suka atau tidak uh, memang realitinya kos sehari hidup sekarang ini sedang meningkat. Uh -huh. Uh, oleh sebab itulah uh, oleh kerana apa uh, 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 ya Mohd Ahmad uh, meneliti mendengar ya. dan uh, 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 dan uh, merasakan bahawa inilah masa yang sesuai untuk mengimbangi antara uh, kos sara hidup dengan uh, gaji yang pekerja dapat ya. dan perlu diingat gaji minimum ini adalah uh, uh, gaji yang uh, untuk kehidupan seharian pekerja-pekerja uh, dan uh, gaji ini tidak mengayakan pekerja-pekerja sebenarnya yeah. tapi sekadar untuk mengisi uh, apa uh, report uh, pekerja-pekerja anak-anak mereka. Jadi dengan kos sara hidup yang sedang meningkat yang memang meningkat. Jadi uh, kita merasakan bahawa uh, 1500 itu adalah wajar pada masa kini dan uh, MTC uh, mengalu-alukan uh, Uh, Yang mahu berhormat dan juga uh, Suruh majikan yeah. untuk menerima Dan berlapan dada uh, Dengan uh, pengumuman ini dan uh, Kita berharap semua majikan-majikan majikan dapat mengambil inisiatif inisiatif yang perlu untuk uh, memberikan gaji minimum RM1,500. Alhamdulillah. Uh, kita menyambut baik dan juga menyahut baik seruan uh, untuk kita melihat gaji minimum itu dipertingkatkan sehingga RM1,500. Uh, bukan saja baru-baru ini uh, penetapan kadar gaji minimum ini ditentukan ataupun diseru oleh pihak pekerja. Ini pandangan uh, daripada Datuk mungkin kerana kalau disebutkan oleh Tuan Kamarul bermula 2008 lagi sudah pun diseru untuk dinaikkan sehingga kadar RM1,500 dan juga RM300 untuk kola. Namun pada asasnya uh, akta Madlis Perundingan juga telah pun menetapkan bahawasanya untuk kita revise ataupun untuk kita melakukan penilaian dan juga semakan terhadap gaji minimum itu dilakukan dalam tempoh dua tahun. Maka, apakah ini waktu yang sesuai untuk kita menurut dan juga melihat kepada kerangka asas bagi akta Majlis Perundingan tersebut, Datuk? Uh, terima kasih, uh, Saudara Pengurusi. Uh, yeah. Saya, saya uh, mengatakan bahawa kalau kita lihat kepada uh, Akta Gaji Minima hmm. uh, semakan yang dikatakan sebagai dua tahun sekali itu yeah. sering disalahertikan. Hmm. Bermakna uh, masyarakat mengatakan bahawa setiap dua tahun gaji minima mesti naik. Ya, tetapi kalau kita lihat apa yang ada dalam uh, dalam Akta Gaji Minima adalah dikata semakan semula. Jadi semakan semula itu adalah neutral, ya. Uh, dan dan boleh naik, boleh turun. Tetapi apa yang dikatakan sering dilakukan adalah mesti naik setiap dua tahun dan, dan saya rasakan ini adalah satu pandangan yang agak meleset dari segi peruntukan undang-undang. Dan jika dikatakan sama ada kita ini pada masa ini adalah wajar untuk meningkatkan gaji minima kepada 1500 saya katakan adalah masanya kurang sesuai Okay. kerana apa ya kita lihat bahawa banyak syarikat banyak uh, you know perniagaan telah mengalami masalah-masalah semasa PKP uh, dalam tahun 2020 dan 2021 yeah. dan sekarang ini mereka baru ingin untuk menapak semula ya okay. untuk membina semula perniagaan mereka. Jadi kalau kita lihat dalam tahun 2020 dan 2021, uh -huh. sebanyak 37 syarikat-syarikat perniagaan telah gulung tikar. Ya. Yeah. Kerana mereka tidak mampu untuk menanggung kos yang tinggi pada masa itu dan juga revenue mereka agak-agak terjejas. Uh -huh. Dan sama pula uh, keadaannya dalam tahun 2021 di mana kita merasakan bahawa pada pada akhir 2021 kita agak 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 selesa kerana pada masa itu covid telah menurun dan sebagainya ya. tetapi pada masa itu juga datang omicron yang dapat meningkatkan kadar jangkitan kepada lebih daripada 30000 ya dan ini memang memang membimbangkan bukan itu saja berlaku banjir besar di lembah kelang dan juga di bahagian-bahagian negara yang yang tertentu jadi dengan keadaan yang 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 sedemikian adalah dirasakan bahawa kenaikan gaji minimum kepada 1500 itu adalah kurang wajar pada masa ini kita sebenarnya melihat keadaan di mana memang ada keperluan untuk meningkatkan gaji minima tetapi yeah. bukan sekaligus kepada 1500 kerana kalau kalau kita lihat 1500 itu kadar kenaikannya adalah kira-kira 25% hingga 36% kerana kita mesti ingat bukan semua uh, tempat dimestikan membayar membayar 1200. Uh -huh. Ada tempat-tempat yang di luar daripada bandaraya dan juga bandar-bandar besar. Yeah. Uh, gajinya adalah 1100 bukan 1200. Jadi di sini sebab itu kita katakan bahawa peningkatan itu kadarnya adalah 25 hingga 36%. Okey. Kalau kalau kita kalau kita lihat okay. di negara-negara lain di ASEAN sebagai contoh, ada peningkatan gaji minima, tak ada masalah. Kalau katakan sebagai contoh di Indonesia, peningkatannya adalah kira-kira 1% okay. dan juga begitu juga di Kamboja adalah dalam kadar 1%. Jadi, kalau kita ada peningkatan gaji minima yang yang secara peringkat demi peringkat. Okay. Jadi ianya tidak akan menimbulkan isu-isu terhadap majikan sebenarnya. Tetapi pada masa ini saya, saya merasakan bahawa ramai majikan yang resah dan gelisah sama ada nanti mereka akan dapat sebenarnya menampung kos yang terlibat okay. dalam kenaikan gaji minima berkenaan. Uh, Dato' maaf saya mencelah uh, mungkin kita tidak boleh pukul rata untuk kita melihat kewajaran itu disamakan kepada sama ada syarikat MNC ataupun syarikat mikro dan sederhana kerana syarikat MNC kebanyakannya mencatatkan keuntungan. Jadi uh, Pelaksanaan modus operandi pada penetapan gaji minimum ini dirasakan amat wajar kepada syarikat yang mencatat keuntungan yang tinggi berbanding dengan syarikat-syarikat uh, mikro yang tidak mencatatkan keuntungan pada waktu pandemik. Jadi, apa mungkin pandangan Datuk kita perlu memperhalusi? Uh, ini, ini sepatutnya harus diperhalusi kerana apa yang amat berhormat uh, Perdana Menteri uh, umumkan adalah hmm. uh, mengatakan bahawa syarikat-syarikat besar okay. dan juga syarikat-syarikat berkaitan dengan kerajaan Uh, hendaklah melaksanakan gaji minimum 1,500 uh -huh. pada awal Mei nanti. Ya, tetapi masyarakat agak teruja dan mengatakan tak semua akan uh, mendapat gaji 1,500. Jadi itu akan menimbulkan rasa tidak puas hati di kalangan pekerja dan juga akan menimbulkan banyak kesalahfahaman di antara majikan dan pekerja nanti. Jadi okay. saya merasakan bahawa perkara berkenaan harus diperhalusi dan juga diberikan uh, Uh, penerangan yang lebih teliti lagi supaya tidak timbul sebarang uh, salah faham di antara pihak majikan dan pekerja nanti. Okey, respon daripada yang berbagai datuk saya minta tuan Kamarul menjawab. Uh, apakah kita memerlukan modus operandi juga untuk melihat uh, penerusan subsidi upah atau subsidi gaji kepada syarikat-syarikat mikro ini supaya pelaksanaan itu boleh uh, diimbangtarakan antara syarikat mikro dan juga syarikat MNC, tuan. Perlu diingat bahawa uh, uh, gaji minima ini uh, diperkenalkan adalah untuk uh, salah satunya untuk uh, membasmi kemiskinan sebenarnya. Okay. Jadi, uh, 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 salah satu cara untuk membasmi kes, uh, kemiskinan adalah dengan uh, uh, memberikan gaji yang uh, munasabah kepada pekerja-pekerja. Uh, uh, dan uh, kebanyakan uh, gaji minima ini uh, diberikan adalah pekerja-pekerja bawahan. Ya. Yeah. Uh, ...dan bukannya golongan-golongan pertengahan dan sebagainya. Jadi uh, golongan bawahan ini adalah uh, mereka memikirkan uh, bagaimana untuk uh, meneruskan kehidupan... ...dan uh, gaji minima ini memberikan mereka peluang untuk uh, membaiki uh, tanggung hidup mereka. Jadi uh, jika syarikat-syarikat uh, yang mempunyai uh, masalah uh, dan juga uh, mempunyai kekangan kewangan... Uh, saya cadangkan uh, kajian yeah. mestilah mempunyai satu mekanisme untuk uh, menolong majikan-majikan uh, majikan yang uh, dalam keadaan yang kewangan mereka uh, yang uh, tidak boleh a uh, memberi gaji 1500. Ya. Ah uh, antara cadangan yang uh, kita uh, boleh uh, pertimbangkan adalah uh, kajian mesti memberi Mungkin uh, program sukses duit upah itu di, diperkenalkan, di, dilanjutkan. Sebelum ini, uh, PSU itu telah diberikan kepada majikan-majikan. Dan kemungkinan uh, perkara itu dilanjutkan uh, kepada majikan-majikan yang uh, ada masalah kewangan. Uh, dan akhirnya, uh, bila kajang membantu majikan-majikan, uh, uh, sebenarnya kajang membantu pekerja ya. dan rakyat sebenarnya Betul. untuk uh, me membuatkan pekerja itu uh, boleh uh, hidup dengan selesa yeah. uh, walaupun uh, dengan dalam keadaan yang covid keadaan eh, covid dan keadaan yang ekonomi tidak menentu ini mm -hmm. dan uh, saya berharap uh, kerajaan juga boleh memperkenalkan mungkin uh, ribet kepada pemajikan uh, uh, yeah. uh, cukai uh, yang apa cukai yang rendah ataupun pengecualian cukai dan uh, mungkin juga uh, kajian boleh uh, mengambil uh, uh, cukai daripada syarikat-syarikat uh, yang keuntungan mereka luar biasa. Hmm. Jadi mana-mana uh, majikan yang mendapat keuntungan yang luar biasa sekarang ini, hmm. uh, seperti mana yang iyalah uh, dengan uh, apa getah dengan uh, apa petroleum dan sebagainya. Yeah. Boleh uh, memberikan uh, subsidi uh, kepada ...majikan-majikan yang ada masalah untuk memberi gaji minima RM1,500. Okay. Tapi uh, kita berharap uh, uh, gaji RM1,500 ini dapat diperkenalkan kepada seluruh... ...dan jangan hmm. ada pengecualian. Kerana uh, kalau ada pengecualian, saya rasa ini tidak memberi uh, ketidakadilan... ...kepada pekerja-pekerja bawahan. Hmm. Kerana pekerja-pekerja uh, ya, bawahan ini perlu diteruskan hidup... ...dan pekerja-pekerja uh, ini juga... Uh, Uh, perlukan untuk uh, membaiki kehidupan mereka. Jadi saya harap uh, dengan uh, gaji 1500 ini uh, dan uh, dengan lebihan 300 itu memberi sedikit kelebihan uh, sedikit kelegaan uh, sedikit uh, apa senyuman kepada pekerja-pekerja. Karena -pekerja. ya. apa yang kita tahu sekarang ini pun uh, kalau pekerja tersebut uh, berada di Kuala Lumpur dengan gaji 1500 saya rasa tak mampu untuk meneruskan, hidup mereka. Ya, persoalan berkenaan apakah cukup untuk penawaran gaji itu kepada kos sara hidup pada ketika ini perlu untuk diperjelaskan dan juga perlu untuk diperhalusi dengan lebih dekat. Kita nak berat seketika, semuanya kembali dalam Bicara Naratif. Ya, bersua kembali dalam bicara naratif untuk kita melihat tentang aspirasi yang telah pun diumumkan oleh Amat Bumat Perdana Menteri berkenaan tentang pelaksanaan gaji minimum dipertingkatkan di, di, kepada kadar RM1,500. Persoalan kepada yang berbagi Datuk Haji Syamsuddin Bardan yang juga merupakan pengarah eksekutif wakil Persatuan Majikan-Majikan Malaysia yang berbagi Datuk uh, dua perkara untuk kita korelasikan dengan persoalan dan juga ajuan soalan saya adalah berkenaan tentang Bank Negara Malaysia pernah menyatakan sekurang-kurangnya RM2,700 diperlukan untuk meneruskan kehidupan di Kuala Lumpur. Ini tidak termasuk dengan purata nilai garis kemiskinan yang diumumkan pada tahun lalu um, lebih kurang 2000 lebih uh, untuk berada pada keluar daripada garis kemiskinan berbanding 900 lebih sebelum ini. Jadi dengan kadar 1500 itu masih lagi meletakkan mereka yang berpendapatan sedemikian dalam garis kemiskinan. Ya. Apa mungkin uh, pandangan daripada Datuk? Ya, uh, kita harus uh, pandai membezakan ya. uh, di antara uh, living wage yang dinyatakan oleh Bank Negara 2000 lebih untuk uh, individu yang masih bujang okay. untuk tinggal di Kuala Lumpur dan sebagainya dan juga isu garis kemiskinan dan juga gaji minima ya okay. kalau kita lihat konsep garis kemiskinan ini adalah di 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 di, di kepada household ataupun you know apa, isi rumah. Apa, isi rumah hmm. ya. Bermakna isi rumah itu bukan seorang pekerja. Hmm. Walhal gaji minima adalah gaji minima setiap pekerja. Okay. Ya. Jadi ada perbezaan di situ dan beza, perbezaan itu adalah hendaklah diambil kira jadi kita tidak boleh mencampur adukkan hmm. uh, konsep uh, poverty line index ataupun garis kemiskinan dengan gaji minimum kerana uh, gaji minimum uh, gaji minimum itu adalah untuk setiap pekerja yeah. dan dan kalau kita lihat tentang uh, tentang garis kemiskinan yang telah di uh, di disemak semula kepada 2208 ringgit ya itu adalah untuk uh, household ataupun isi rumah yang dikira sebagai penanganan 2.5 sekurang-kurangnya okay. ya bermakna di situ dikira kalau katakan seorang uh, seorang suami seorang isteri tinggal bersama hmm. dan kedua-duanya bekerja kalau mereka dikatakanlah hmm. uh, mendapat gaji minima 1500 katakan ya ataupun yeah. 1200 bermakna gaji mereka telah melangkaui apa uh, PLI ataupun uh, pagaris kepentingan 2200 8 kerana okay. di situ dia akan dapat sekurang-kurangnya 2400 ya tetapi okay. kalau kalau kita lihat tentang konsep gaji minima ini uh, ini bukanlah bertujuan untuk menghapuskan kemiskinan okay. jadi kita tidak boleh menggunakan konsep uh, gaji minima untuk menghapuskan kemiskinan sebenarnya. mengapa Datuk? mengapa kerana tak? kerana cara-cara untuk menghapuskan persikiran itu bukan datang daripada gaji minimum. Seharusnya di di dibuat dengan apa mekanisme mekanisme lain untuk uh, meningkatkan pendapatan pekerja secara secara lebih tinggi bukan bukan di atas dasar gaji minimum kerana kalau kita lihat sebenarnya eh, kadar produktiviti kita uh, untuk uh, 10 tahun yang lalu sehingga 2019 ya. kadar peningkatan produktiviti secara purata adalah 3.1% sahaja ya tetapi kalau kita buat kajian tentang peningkatan gaji saya tidak katakan gaji mini pak ya. tapi peningkatan gaji yang berlaku dalam masa 10 tahun berkenaan daripada 2011 2011 hingga 2019 adalah 5% ya, ya. Jadi di sini peningkatan gaji itu dah lebih tinggi daripada peningkatan gaji minima bermakna ada jurang di situ di antara peningkatan gaji dengan peningkatan produktiviti. Apakah kesannya sebenarnya di sini ya? ya. Di sini bermakna majikan terpaksa membayar lebih kos uh -huh kerana peningkatan gaji itu melebihi daripada peningkatan produktiviti bermakna di sini kalau kita tidak kita tidak bijak menguruskan perkara ini akan berlaku di mana majikan terpaksa sebenarnya menanggung kos yang lebih tinggi untuk uh, menampung peningkatan kos, kos gaji dan ini mungkin akan uh, akan menyebabkan syarikat berkenaan akan menjadi kurang kompetitif okay. di pasaran antarabangsa kerana di pasaran antarabangsa ni pelanggan-pelanggan akan terlalu sensitif dengan isu kos. Kalau kos meningkat katakan di mesin dan sebagainya, mereka boleh kata, saya tak nak beli barangan daripada Malaysia, saya beli barangan daripada negara lain, dari negara ASEAN sebagai contoh. Jadi, di sini akan boleh menyebabkan kita kehilangan pasaran dan juga akan mengurangkan kompetitif syarikat sebenarnya. Okey, maaf saya mencelah Datuk. Tidakkah amalan untuk kenaikan gaji itu perlu untuk dilakukan dalam sesebuah amalan pengurusan syarikat kepada pekerja Datuk? Sebenarnya ya tetapi kita harus ingat bahawa mana-mana prinsip uh, uh, semakan gaji pun ya. kalau kita pergi mahkamah perusahaan dan sebagainya ataupun dalam dalam apa uh, majlis negara untuk gaji minima sendiri perkara penting faktor yang terpenting yang harus diambil kira adalah kemampuan syarikat untuk menampung peningkatan kos gaji berkenaan jadi betul memang ada peningkatan apa kos sara hidup ada peningkatan uh, you know uh, penurunan apa uh, unemployment dan sebagainya uh, tetapi kalau majikan tak mampu bagaimana kita hendak menampung peningkatan kos berkenaan. Jadi tadi sebenarnya uh, saudara Kamarul menyatakan tentang subsidi upah dan sebagainya dan kalau kita lihat dalam tahun 2020 dan 2011 ya. kerajaan telah membelanjakan kira-kira 20.4 bilion ringgit untuk memberikan subsidi upah dan ia telah diguna pakai oleh lebih daripada 350 ribu syarikat. Dan, dan telah memberi manfaat kepada kira-kira 3 juta pekerja. Bayangkan kalau pada masa berkenaan tidak ada subsidi upah, lebih ramai pekerja akan di, di, diberhentikan kerja. Dan kalau kita lihat dari segi datanya, tahun 2020-2021, sebenarnya kira-kira 160 ribu pekerja telah ditamatkan perkhidmatan. Jadi okay. adakah uh, ini yang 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 akan kita kita lalui kerana pada masa ini kita masih lagi cuba untuk recover the ekonomi sebenarnya ya dan banyak syarikat masih mengalami banyak aliran masalah aliran wang tunai dan saya juga membaca laporan di mana dikatakan bahawa kedudukan kewangan syarikat-syarikat itu masih goyah dan mungkin akan berlaku di mana mereka-mereka mereka terpaksa di, diambil tindakan oleh pemberi pinjam pemberi pinjam free bank dan sebagainya kerana mereka yeah. tak mampu untuk bayar okay. uh, kos berkenaan. Okey. Eh. Baik, saya suka dengan pandangan Datuk. Cuma apabila kita bercerita tentang pengurusan sebuah syarikat ataupun perniagaan, kita sedia maklum sebuah syarikat perlu untuk menjangkakan bahawasanya kenaikan cost overhead akan berlaku juga saban tahun, khususnya kepada kenaikan kos bahan mentah, kenaikan kepada kos sumber manusia dan sebagainya. Dalam perihal ini kita tidak mahu majikan lepas tangan apabila hanya menumpukan kepada kos bahan mentah dan kos pengangkutan tetapi tidak memasukkan kos sumber manusia ke dalam pengurusan kos mereka. Jadi apakah mungkin pandangan daripada tuan Kabarut berkaitan Uh, isu majikan yang tidak mementingkan tentang kebajikan ataupun gaji pekerja ini? Uh, kalau mengikut uh, uh, hmm. formula yang gaji minima uh, telah diperkenalkan dan di, telah dipersetujui hmm. oleh kedua-dua pihak antara uh, uh, kesatuan Uh, majikan dan uh, kerajaan uh, pertama sekali uh, saya nak uh, respon kepada yang Datuk beritahu berkenaan dengan, dengan produktiviti itu. Hmm. Uh, uh, formula yang telah dirangka uh, dalam uh, me, uh, memberi gaji minima adalah hmm. uh, produktiviti tersebut hanya menyumbang dalam 1 atau 2% saja. Okay. Uh, elemen yang paling besar adalah Uh, uh, dia punya apa uh, paras gaji garis kemiskinan okay. dengan uh, minimum uh, uh, min gaji hmm. uh, dua elemen ini menyumbang pada 97% ee hmm. uh, jadi uh, bila formula ini dibuat di Uh, dan uh, produktiviti itu sepatutnya selari dengan uh, gaji minima, sepatutnya. Tapi okay. uh, ikut formula yang ada, uh, hanya dua elemen ini saja yang uh, menyumbang paling besar. Untuk produktiviti, uh, uh, produktiviti hanya menyumbang lebih kurang 1% sahaja. Yeah. Jadi, uh, sebab, oleh sebab itulah, uh, formula gaji minima ini perlu di, diubah. Hmm. Uh, diubah uh, untuk uh, menunjukkan bahawa gaji minimum ini selari dengan produktiviti. Okay. Jadi uh, mungkin uh, uh, kita perlu uh, duduk semeja dengan uh, apa MAF hmm. untuk uh, mengkaji perkara ini untuk uh, memberi kebaikan pada uh, majikan dengan uh, ya. Uh, uh, majikan. Ya, tuan. Kalau dikatakan selari, yang mana datang dulu? Produktiviti ataupun gaji minimum itu untuk kita melihat antara kedua-duanya kesambungannya. Ha oleh kerana gaji minimum ini adalah untuk membantu sebenarnya pekerja-pekerja kalau ikut saya bagi contoh pekerja-pekerja pembersihan ada di antara mereka yang bekerja lebih kurang 10 ke 15 tahun ya gaji mereka tidak dinaikkan mana-mana syarikat yang ada kesatuan sekerja yang ada uh, kuasa untuk berunding saja tapi mana-mana yeah. syarikat yang tak ada uh, kesatuan kuasa berunding itu tak ada. Mm -hmm. Jadi ada data pekerja-pekerja hanya bergantung kepada gaji minimum untuk dinaikkan gaji. Okay. Uh, kalau kita lihat daripada uh, daripada 2012 eh, dan uh, 121 2013 gaji minimum diperkenalkan dengan 900 mm -hmm. dan sekarang ini adalah 2022 gaji minima adalah RM1,200. Okay. Perbezaan kenaikan itu hanya RM300. Hmm. Kalau kita bahagikan dengan 9 tahun tu lebih kurang RM50 saja setahun pekerja naik. Yeah. Kalau dia bekerja daripada 2013, dengan gaji 900 dan sekarang ini gaji mereka adalah 1200. Hmm. Dengan 500 setiap tahun dengan 13 uh, 9 tahun bekerja, itu saya rasa satu ialah kalau ikut pada uh, pada kemanusiaan untuk, pasal pekerja-pekerja perlu uh, meneruskan hidup yeah. dengan harga yang mahal apa semua dengan RM50 uh, se -se setiap tahun uh, saya rasa tak sesuai lah. Hmm. Okay? Jadi dengan gaji minima ini dengan RM1,500 ini yeah. kita berharap uh, perbezaan itu dan mana-mana uh, uh, syarikat, mana-mana pekerja yang bekerja hmm. uh, tanpa kenaikan gaji inilah masa mereka menikmati. Okay. Uh, dan uh, saya berharap banyak sebenarnya banyak uh, apa pekerja-pekerja pembersihan utama sekali uh, mereka menikmati kenaikan gaji setelah gaji minima di uh, dasar gaji apa uh, gaji minima baru tu diperkenalkan. Okay. Itu saja. Selama okay. ini mereka tidak ada kenaikan gaji. Hmm. Jadi inilah masa yang uh, saya rasa bagi majikan-majikan uh, yang uh, tak ada bagi uh, gaji uh, kenaikan tahunan. Mm -hmm. Jadi uh, saya rasa uh, majikan perlu berfikiranlah selepas ini mereka-mereka uh, majikan-majikan mereka, uh, mereka perlu membuat satu skala gaji yeah. yang bersesuaian iaitu uh, kenaikan tahunan mesti ada uh, uh, berapa produktiviti yang perlu naik dan sebagainya. Pasal mm. skala skala gaji ini sebenarnya untuk untuk pekerja-pekerja uh, uh, swasta tak ada. Okay. Jadi uh, mereka bergantung kepada hanya semata-mata pada gaji minimum ini. Hmm. Jadi uh, bila mana-mana uh, pekerja yang masuk, uh, yang baru masuk pekerja, ialah uh, uh, kita ada gaji minimum, alhamdulillah. Tapi bila dia ada mungkin diploma, sijil dan sebagainya, yeah. dalam uh, satu swasta ni skala itu tak ada. Hmm. Sebab itulah MTUC cuba membawa kita panggil apa transformasi gaji negara perlu diperkenalkan. Yaitu perkara ini perlu dipertimbangkan semua sekali. Yaitu kelayakan pekerja, pengalaman. pengalaman, tempoh dia bekerja, kenaikan tahunan, gaji minima dan gaji maxima hmm. itu perlu diperkenalkan okay. seperti mana yang diperkenalkan oleh uh, ke atas apa uh, sektor awam. Okay. Jadi right. saya rasa itu yang lebih baiklah. Ya, cantik dengan itu mungkin kita melihat progres kepada kadar gaji itu boleh dilihatkan dan juga dipahatkan kepada keperluan bukan berasaskan kepada permintaan semata-mata dan apakah kesanggupan majikan untuk mengeluarkan perbelanjaan lebih besar untuk kos bagi penggajian pekerja. Kita akan kembali seketika dalam bicara naratif. Baik, apabila kita bercerita berkenaan tentang penawaran gaji minimum ini, dia adalah merupakan kesan berangkai dan juga memerlukan aspirasi kerajaan. Uh, Tuan Kamarul, apakah kita perlu bersetuju untuk kita melihat rangkaian dan juga rantaian daripada untuk kita melihat peruntukan kerajaan ditambah dalam tahun-tahun keuangan berikutnya, khususnya kepada sektor-sektor perolehan berasaskan servis daripada sektor dan ke kontraktor kerajaan. Ini amat penting kerana kita melihat ada beberapa isu seperti majikan tidak mampu untuk menepati kadar gaji minimum disebabkan nilai peruntukan yang tidak setimpal seperti perolehan. Apa mungkin komen daripada tuan kamaroh. Uh, isu uh, gaji minimum uh, terhadap pekerja-pekerja uh, uh, pembersihan mm -hmm. ataupun uh, apa pengawal perkhidmatan di sekolah, di hospital. Ya. Yeah. Uh, telah lama berlaku sebenarnya. Ah uh, semenjak daripada uh, gaji minimum uh, pertama diperkenalkan. Uh, pada masa tersebut ah uh, uh, kontraktor-kontraktor uh, mengeluh. Yeah. Uh, kerana uh, mereka tidak boleh membayar gaji minima kepada pekerja-pekerja. Uh, uh, hmm. Dan uh, sehingga tahap pekerja-pekerja uh, uh, membawa perkara ini uh, di Mahkamah uh, Jabatan Tenaga Kerja uh, untuk menuntut uh, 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 gaji minima tersebut. Yeah. Dan uh, menjadi uh, satu uh, saya ingat uh, puncanya adalah uh, kerana kontraktor-kontraktor tidak mendapat Uh, apa kadar baru yeah. daripada kerajaan dan uh, ini uh, saya ingat kali ke uh, empat uh, saya ingat berlaku bila gaji minima dinaikkan nanti 1500 uh, kerajaan sepatutnya uh, mendapat pengajaran daripada uh, pemerintah gaji minima yang pertama dulu okay. uh, kita berharap uh, kajian me, ya menaikkan uh, konteks uh, gaji gaji itu Konsep itu menaikkan nilai konsep itu kepada kontraktor-kontraktor. No. Kerana dengan menaikkan kadar kontrak kepada kontraktor, membolehkan kontraktor-kontraktor itu membayar kepada pekerja-pekerja dengan RM1,500. Kalau kadar ini tidak diberikan, kadar baru ini tidak diberikan kepada kontraktor-kontraktor, sudah tentu kontraktor akan mendapat... Ya, uh, mungkin uh, tidak boleh membayar dan uh, mengakibatkan pekerja-pekerja uh, tidak mendapat gaji minimal sebut. Uh, saya berharap uh, uh, kerajaan uh, menaikkan uh, kadar ini uh, kepada kontraktor dan uh, sebelum kadar RM1,500 ini dilaksanakan. Uh, dan uh, kita berharap kerajaan uh, mesti uh, menunjukkan contoh yang baik kepada pekerja-pekerja. Uh, Kerana uh, kalau kontraktor tidak membayar uh, gaji minimum kepada uh, majikan uh, kepada pekerja-pekerja, yeah. uh, yang mendapat uh, mendapat uh, uh, atau adalah kajian. Uh -huh. Kerana uh, kebiasaannya kontraktor memaklumkan kepada pekerja-pekerja bahawa mereka tidak mendapat kadar yang baru. Okay. Macam mana mereka hendak membayar gaji uh, kadar baru kepada gaji minimum baru kepada pekerja-pekerja? Jadi uh, akhirnya Uh, kerajaan akan uh, mendapat tempias okay. jadi uh, saya berharap uh, perkara ini tidak berlaku lagi dan pekerja-pekerja uh, uh, tidak lagi uh, pergi ke mahkamah uh, untuk mendapatkan gaji minima dan kerajaan sebelum memaksa ataupun memaksa Memperkenalkan dasar ini perlu berbincang sebenarnya dengan kontraktor-kontraktor dengan pekerja-pekerja itu yang lebih baik. kerana akhirnya, akhirnya walaupun apa berlaku sekalipun yang akan mendapat kesan yang besar yang tidak tak, tidak dapat makan, hmm. tidak tidak apa apa menghantar anak-anak mereka di bersekolah dan sebagainya adalah pekerja. Okay. Jadi kita berharap kerajaan memikirkan perkara ini uh, untuk uh, memberi uh, dan me, apa, mengubah kontrak hmm. itu kepada pekerja-pekerja sebelum uh, satu hari bulan lima. Tapi saya rasa mustahil. Mustahil Kenapa untuk... Kenapa mustahil? Uh, kerana satu hari bulan lima lebih kurang satu bulan lagi. Hmm. Uh, dan uh, uh, mungkin... Ya yeah, uh, dengan uh, belanjawan uh, belanjawan telah di, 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 di uh, apa, di uh, maklumkan Uh, dan uh, kadang ini pun uh, secara terkejut hmm. dan uh, uh, surat-surat konsep pun belum diberi lagi kepada kontraktor-kontraktor. Uh, hmm. Jadi saya rasa ini akan mengambil masa yang lama. Okay. Jadi kesannya adalah akhirnya adalah kepada pekerja. Ya, terkejut untuk majikan lah, tapi bukan untuk pekerja. Okey, uh, itu pandangan daripada Tuan Kamarul. Kita raikan pandangan tersebut. Namun, um, Datuk... Ada yang muskil ataupun risau berkenaan tentang apakah dengan penetapan gaji minimum ini akan mengurangkan penawaran pekerjaan oleh majikan? Pertamanya mungkin disebabkan oleh majikan kini lebih bertumpu dan juga lebih cenderung untuk melihat otomasi ataupun penggunaan teknologi untuk mengurangkan jumlah penggunaan tenaga manusia. Ya. Perkara itu apa mungkin daripada datuk? Uh, sebenarnya itulah apa yang kita kuatirkan, ya, yang mungkin akan berlaku di pasaran kerja. Kerana kalau kita lihat uh, pada masa ini kadar pengangguran adalah kira-kira 4.2% ya okay. yang melibatkan kira-kira 700,000 pekerja tempatan ya dan dan ini sebenarnya suatu angka yang boleh diatasi yeah. kalau kalau kita lihat tentang adanya jamin kerja dan dan sebagainya mana kerajaan telah memberi subsidi kira-kira 4.8 juta bilion 4.8 bilion ringgit kepada majikan-majikan untuk mengajikan pekerja-pekerja baru tetapi masalahnya adalah sama ada insentif-insentif yang diberikan itu akan dapat mengimbangi kenaikan kos gaji minima berkenaan. Kerana kalau kita lihat memang ada majikan-majikan membuat uh, uh, perancangan mengenai peningkatan kos gaji dan sebagainya. Hmm. Kalau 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 dikatakan majikan uh, tidak mengambil kos ataupun mengambil kira kenaikan gaji yeah. setiap tahun itu adalah tak tak munasabah sebenarnya. Memang ada uh, sebenarnya uh, uh, bajet untuk peningkatan gaji tetapi bukanlah sehingga 25% ataupun 36% sebenarnya. Margin itu terlalu tinggi. Margin itu adalah kadar berkenaan adalah terlalu tinggi dan okay. macam saudara Kamil kata mengejut ya sebenarnya dan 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 sebenarnya kalau kita lihat kenaikan tahunan biasanya adalah dalam kadar 4 hingga 5%. Walaupun pada tahun lepas sebenarnya banyak majikan tak mampu pun untuk bayar 4%. Ada sebenarnya, sebenarnya mereka telah mengurangkan gaji. sebenarnya. Jadi, jadi kalau kita lihat tentang perkara ini, tentang keperluan pekerja, memang tidak dinafikan bahawa pekerja harus berbelanja kerana kos sehari hidup telah naik. Tapi adakah wajar untuk pihak kerajaan membebankan keseluruhan daripada peningkatan kos berkenaan harga barangan di pasaran kepada pihak majikan. Ya. So, saya percaya adalah menjadi tanggungjawab sosial kerajaan untuk memastikan harga barangan itu tidak meningkat dengan sebegitu tinggi. Kalau-kalau ya. kita lihat sebagai contoh, walaupun kadar kadar kan, inflasi di negara kita adalah, adalah dikira rendah, tetapi okay. harga barangan meningkat memang amat tinggi uh, harga ikan kembung sebagai contoh dulu kita dapat katakan kurang daripada RM10 sekarang ni yang yang kalau mata yang bersinar-sinar tu akan lebih daripada RM20 sekilo ya jadi jadi bayangkan keadaan itu dan, dan dan kita kita seharusnya sebagai sebuah negara ada satu badan nasional untuk mengawal Peningkatan kos berkenaan okay. supaya apa juga kenaikan kos kita kita akui memang ada perlu untuk naikkan kos tapi bukanlah pada kadar yang sekarang ini berlaku di pasaran mm -hmm. kerana ia membebankan bukan sahaja di pihak pekerja membebankan juga majikan ya kerana kalau, kalau kita kata Uh, sebagai majikan kita terpaksa membayar lebih uh, kepada kos-kos uh, bahan mentah dan sebagainya. Yeah. Yeah. Dan itu tidak kira sebagai kenaikan gaji dan sebagainya. Tetapi yang paling penting adalah bila kita kata kita naikkan gaji minima ini. Siapakah sebenarnya yang mendapat faedahnya? Ya? Ya. Adakah pekerja tempatan mendapat faedah daripada kenaikan gaji minimum ataupun orang lain yang mendapat faedahnya? Ya? Hmm. Kita, kita lihat dalam kajian dilakukan oleh Jawatan Kuasa Teknikal uh, gaji uh, majlis gaji negara pada tahun 2001 dua, tahun tahun lepaslah diadakan satu kajian untuk hmm. peningkatan gaji minimum pada 2018 dan uh, pada masa itu di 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 dapatan daripada kajian berkenaan adalah dikata ada 1.8 juta pekerja yang mendapat faedah daripada peningkatan gaji minima okay. yang dilakukan pada 2018 hmm. dan kalau kita lihat semula angka-angka yang kita ada pada masa berkenaan kita ada kira-kira 2.2 juta pekerja asing Okay. pada masa itu. Yang pada masa dapat itu dapat faedah. Bukan pada masa ini. Dan okay. ini sudah sudah pasti kita dapat menjangkakan bahawa kebanyakan mereka yang mendapat faedah daripada gaji minimum itu adalah pekerja asing, ya. Okay. Yeah. Dan dan kita kita lihat bagaimana pula tentang apa yang sebenarnya negara dapat dapat uh, faedahnya daripada peningkatan gaji minimum berkenaan kerana pekerja asing kita tahu bahawa bila mereka mendapat sebarang peningkatan daripada pendapatan mereka mereka tidak akan berbelanja di negara kita hantar keluar mereka tidak akan kata pergi pasar Ramadan belanja lebih-lebih mereka akan simpan duit berkenaan dan hantar keluar negara dan dan kalau kita lihat tentang tentang uh, you know jumlah yang dihantar amat tinggi sebenarnya kira-kira 34 bilion ringgit setiap tahun. Ini angka yang diberikan oleh bank negara secara official tetapi kalau kita ambil you know secara data keseluruhannya, ya. yang unofficial semua penghantaran dan bekalan boleh menjadi kira-kira 70 bilion ringgit. Okey, masya-Allah. Ya. Bayangkan kita dapat uh, FDI negara kita kurang daripada 50 bilion ringgit set setahun. Tapi Pekerja asing menghantar uh, wang kira-kira 70 bilion ringgit dan dan IMF sendiri telah membuat perkiraan kalau kita katakan kita tingkatkan gaji minimum itu hmm. untuk setiap RM100 okay. ya akan ada peningkatan penghantaran wang asing itu kira-kira 4 bilion ringgit okay. ya Bermakna kalau, -kalau kita lihat tentang peningkatan gaji daripada uh, 1100 1200 kepada 1500 akan ada penambahan kira-kira 14 bilion hingga 16 bilion ringgit. Okay. Kerana peningkatan gaji minima berkenaan. Jadi kita fikirkanlah sendiri apa sebenarnya faedah yang kita dapat daripada peningkatan gaji minima berkenaan. Yang paling pasti adalah bila ada peningkatan gaji minima, kos barangan dan perkhidmatan di pasaran akan naik. Okey, yeah. itu kita akan yeah. uh, melanjutkan seketika yeah. nanti kita yeah. nak seketika yang berbagai datuk semuanya kembali dalam bicara naratif. Sure. Ya, so kembali dalam bicara nanti pelaksanaan gaji minimum terus saja kepada yang berbagai Datuk. Datuk, seketika tadi Datuk berceritakan tentang apa manfaat yang peroleh kalau aliran wang keluar oleh penggajian pekerja-pekerja asing ini dan juga penggajian daripada mereka. Namun ada juga cadangan untuk kita mensasarkan pelaksanaan gaji minimum secara berfokus kepada industri, kepada sektor dan juga mungkin kepada keperluan majikan dan juga pekerja itu. Apa mungkin pandangan Datuk berkenaan isu ini? Uh, sebenarnya itu adalah apa yang diantarkan dalam Akta Gaji Minima sebenarnya, okay. di mana se sebolehnya uh, gaji itu haruslah ditentukan mengikut kepada sektor, kawasan dan dan uh, juga jenis kerja yang dilakukan oleh pekerja berkenaan. Okay. Tetapi malangnya, uh, oleh kerana uh, perkara-perkara yang tidak dapat dielakkan, uh, peruntukan yang dalam adu undang-undang itu tidak diikuti sepenuhnya. Ya, sebenarnya uh, apa yang ada dalam undang-undang berkenaan -undang adalah amat baik dan amat elok kerana kalau kita katakanlah sebagai contoh ya. satu tempat di di negara yang di negeri yang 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 kurang maju sebagai contoh ya. kita tidak harusnya meletakkan RM1,500 sebagai gaji minimum kerana di situ uh, di, akan dilihat sebagai terlalu tinggi dan tidak akan menarik pelabur-pelabur untuk berada di tempat itu tetapi kalau kita katakan kemahiran sadaru kata tadi bersasah kita katakan bahawa di tempat itu kos sehari hidupnya begini dan juga produktiviti begini, kita tetapkan satu gaji minima yang lebih rendah lagi supaya dia dapat menarik para pelabur untuk berada di tempat berkenaan dan pekerja tempatan dapat bekerja di situ. Ya. Jadi jadi inilah sesuatu yang saya rasa praktikal. Ya. Mm -hmm. Masalahnya adalah kalau katakan kita guna sebagai menyeluruh, katakan 1,500, mm -hmm. di tempat-tempat di mana... Uh, uh, tem kosnya itu adalah lebih rendah, ya. pekerja akan mahu bekerja dengan mendapat kurang daripada RM1,500 tapi oleh kerana adanya akta gaji minima RM1,500 you tak boleh bayar gaji kurang daripada 3500. Dan, dan dan oleh itu majikan mungkin kata okey there's no point for me untuk berada di tempat berkenaan saya terpaksa beralih ke tempat yang lebih maju infrastrukturnya lebih tinggi dan sebagainya. Jadi ya? tiada tawaran pekerjaan. Dan tidak ada tawaran pekerjaan di situ. Jadi ya. jadi di sini saya merasakan bahawa gaji minimum ini boleh digunakan untuk menstruktur semula uh, masyarakat dan baik. juga uh, cara kita menarik pelabur ke sesuatu tempat sebenarnya. Okey. Okay. Yeah. Okey, baik. Pak Cik Dato, um, sedikit ke uh, konklusi daripada uh, Tuan Kamarul berkaitan harapan ini bukan sahaja diterjemahkan pada tarikh 1 Mei 2022 tetapi selepas ini untuk semakan dan juga penilaian semula kadar gaji yang bertepatan dengan kadar taraf hidup masyarakat. Uh, oleh kerana uh, uh, gaji minimum ini adalah untuk uh, mening, apa meningkatkan uh, keboleh uh, upayaan pekerja-pekerja uh, untuk uh, memberi barangan asas sebenarnya uh, beras gula dan sebagainya barangan asas jadi uh, oleh kerana barangan asas ini adalah uh, uh, sama di seluruh negara sebenarnya ya. jadi uh, oleh sebab itulah uh, gaji minima ini kita minta uh, kepada kerajaan untuk memberi kepada uh, keseluruhan uh, tempat pasal uh, barangan asas ini uh, kebiasaannya uh, semua tempat adalah sama okay. Okay. jadi uh, uh, kalau ada pengecualian uh, kepada mana-mana tempat, maka uh, mereka tidak dapat uh, menaikkan taraf mereka dan tidak tidak boleh uh, membelanjakan uh, duit mereka untuk uh, keperluan asas. Jadi itu adalah satu bentuk uh, yang tidak uh, boleh diterima lah oh. oleh pekerja-pekerja. ya, rasional untuk pelaksanaan gaji minimum ini sudah kita selesaikan namun untuk modus operandinya masih lagi perlu untuk perbincangan lanjut bersama dengan kedua-dua pihak itu pihak pekerja dan juga majikan. Terima kasih yeah. diucapkan kepada Tuan Kamarul Barin Mansur yang mewakili Setiausaha Gun